Saya gembira melihat orang ramai yang hadir walaupun mulai daripada 1 Mei penggunaan topeng muka tidak lagi menjadi kemestian yang menjadi kesalahan kalau berada di tempat terbuka seperti ini. Tapi saya lihat masih ramai yang membuat kawalan kendiri kerana masih ramai yang memakai topeng pelitup muka walaupun pelonggaran telah diberi. Ini merupakan satu tindakan yang bijak kerana walaupun kita diberi kebebasan, tapi untuk menjaga kesihatan diri dan keluarga masih terletak kepada kita.